Sudah sekian lama, nama Fauziah Latif hanya bergema melalui lagu-lagu indah yang pernah menawan hati jutaan peminat di Malaysia. Namun, di sebalik senyuman yang tidak pernah lekang dari wajahnya di pentas, tersembunyi sebuah kisah gelap yang selama ini terkunci rapat dalam hatinya. Hari ini, setelah bertahun-tahun memendam, Fauziah akhirnya memecahkan kesunyian itu, mendedahkan luka pribadi yang terlalu dalam untuk diabaikan, luka yang datang daripada orang yang sepatutnya melindunginya, bekas suaminya, Johan Indot Jafar Indot. Perkahwinan mereka hanya bertahan setahun, namun setahun itu lebih berat daripada seluruh perjalanan hidup Fauziah sebelum ini. Ramai yang menyangka perpisahan itu hanyalah kerana ketidakserasian atau alasan klise yang sering diberi artis ketika menutup kisah rumah tangga. Tetapi realitinya jauh lebih kejam, penuh dengan sisi gelap yang tidak pernah terbayangkan oleh sesiapa pun. Fauziah menceritakan detik-detik awal perkahwinan mereka, ketika semua orang menganggap dia sedang melalui fasa paling bahagia dalam hidupnya. Malam pernikahan mereka disaksikan keluarga, rakan, dan media, seolah-olah dunia merestui ikatan itu. Namun, hanya beberapa minggu selepas itu, bayangan sebenar mula muncul. Johan, yang di mata luar kelihatan tenang dan penuh wibawa, mula menunjukkan sisi lain, sisi yang penuh kawalan, tekanan, dan akhirnya menjadi penderaan emosi yang menyakitkan. Hari-hari Fauziah dipenuhi rasa takut, bimbang, dan luka yang sukar dijelaskan. Johan bukan sekadar mengawal pergerakannya, malah setiap kata-kata Fauziah diputar-belitkan, setiap senyuman disoal, dan setiap kehadirannya di khalayak ramai menjadi alasan untuk melemparkan tuduhan. Fauziah pernah berkata bahawa dia merasakan seolah-olah dirinya dikurung dalam sangkar emas, di mana semua orang melihat dia bahagia, tetapi hanya dia yang tahu dirinya sedang hancur perlahan-lahan. Satu peristiwa paling pedih yang menjadi titik tolak keberaniannya untuk bersuara berlaku selepas sebuah majlis rasmi. Fauziah tampil menyanyi, penuh tenaga, memukau penonton seperti biasa. Namun, sebaik sahaja melangkah turun dari pentas, Johan menuding jari. Menuduhnya tersenyum terlalu mesra kepada seorang tetamu lelaki. Malam itu, kata Fauziah, adalah malam dia benar-benar sedar bahawa dirinya tidak lagi selamat dalam rumah tangga itu. Air mata bukan lagi penawar, rayuan bukan lagi jawapan. Yang tinggal hanyalah penderitaan yang semakin menyesakkan dada. Keputusan untuk meninggalkan Johan bukanlah mudah. Sebagai seorang wanita terkenal, setiap langkahnya diperhatikan. Fauziah tahu bahawa dia akan disalah tafsir, dituduh sebagai istri yang gagal, atau mungkin dituduh terlalu manja untuk menanggung dugaan rumah tangga. Tetapi apa yang tidak diketahui orang ramai ialah bahawa setiap detik yang dilaluinya bagaikan menunggu ledakan bom waktu. Apabila dia akhirnya mengumumkan perceraian, media bertanya, kenapa hanya setahun? Fauziah hanya diam, tersenyum, seolah-olah menerima nasib itu dengan reda. Tetapi di dalam hatinya, rahsia yang lebih besar sedang berperang. Rahsia tentang seorang suami yang menjeratnya dalam permainan psikologi, merobek kepercayaan, dan mengekalkan luka yang mengambil masa bertahun-tahun untuk sembuh. Kini, setelah sekian lama berlalu, Fauziah Latif akhirnya duduk di hadapan kamera, suara bergetar namun penuh tekad, menceritakan semua yang pernah dipendam. Saya jatuh, katanya dengan nada perlahan. Saya jatuh kerana cinta yang salah. Perkahwinan itu hanya setahun, tetapi parutnya akan kekal seumur hidup. Kata-kata itu bagaikan panah yang menembusi diamnya industri hiburan Malaysia. Peminat yang selama ini hanya mengenal Fauziah sebagai Jewel of Ballads, kini melihatnya sebagai seorang wanita yang rapuh. Tetapi dalam kerentanan itu, tersimpan kekuatan luar biasa. Namun, yang membuat kisah ini lebih mendebarkan ialah masih banyak yang belum diceritakan. Fauziah hanya membuka satu pintu kecil ke dalam kisah perkahwinan itu.
Sementara di sebalik pintu lain, masih ada rahsia yang barangkali terlalu berat untuk diucapkan. Apakah benar Yohan hanya melakukan penderaan emosi, atau ada sisi yang lebih gelap daripada itu? Apakah Fauziah masih menyimpan bukti, surat, atau bahkan saksi yang tahu lebih banyak daripada yang didedahkan? Semua persoalan itu berlegar-legar di udara, menggantung tanpa jawaban, membuat setiap orang yang mendengar pengakuannya tertanya-tanya. Apakah ini permulaan sebuah pendedahan yang lebih besar, atau sekadar serpihan kecil dari sebuah kisah yang tidak pernah benar-benar selesai? Malam itu, di ruang tamu rumah Agam yang sunyi, Fauziah Latif duduk sendirian. Jam di dinding berdetik perlahan. Bunyinya menusuk keheningan seperti mengingatkan bahawa masa tidak pernah menunggu sesiapa. Di hadapannya, sebuah cawan teh yang sudah lama sejuk masih berasap samar, seolah-olah cuba menemaninya dalam kesepian. Fauziah menggenggam cawan itu erat, seakan-akan ingin menyerap sedikit kehangatan yang sudah hilang. Sama seperti kehangatan rumah tangganya yang lenyap entah kemana. Di ruang yang sama, terdapat sebuah bingkai gambar perkahwinannya dengan Johan Indot Jafar Indot. Mereka kelihatan bahagia, senyum yang terukir pada wajahnya begitu manis, mata bersinar penuh harapan. Tetapi ketika Fauziah memandangnya kini, senyuman itu terasa asing, seperti milik orang lain. Dia tersenyum pahit, jari jemarinya menyapu debu pada kaca bingkai, lalu berbisik perlahan, "Apakah ini benar-benar aku?" Detik-detik kecil inilah yang menghantui Fauziah setiap hari. Johan bukan hanya melukai hatinya melalui kata-kata tajam dan kawalan berlebihan, tetapi juga melalui keheningan dingin yang menggigit. Ada malam-malam ketika Johan pulang lewat, tidak berkata apa-apa, hanya melemparkan pandangan yang membuat Fauziah kecut perut. Ada pagi-pagi ketika Johan menegur hanya kerana roti bakar terlalu perang, atau kerana kain meja tidak digosok rapi. Dan setiap teguran kecil itu, bagi Fauziah, terasa seperti pisau yang menggores, perlahan tetapi dalam. Fauziah mula kehilangan dirinya. Dia, yang dulunya periang, suka bergurau dengan kru produksi, mula menjadi wanita yang senyap, takut untuk berbicara salah. Dia, yang dulunya memegang mikrofon dengan penuh percaya diri di hadapan ribuan penonton, kini menggigil hanya kerana berhadapan dengan seorang lelaki, suaminya sendiri. Ada satu peristiwa yang tersemat jelas dalam ingatannya. Suatu pagi, Fauziah ingin keluar membeli bunga di pasar, kebiasaannya untuk menyegarkan rumah dengan harum melati kegemarannya. Johan bertanya kemana dia mahu pergi. "Sekadar membeli bunga," jawabnya lembut, tetapi mata Johan menajam, seolah-olah mencari makna lain di sebalik kata-kata itu. "Bunga? Untuk siapa? Untuk siapa kau mahu kelihatan cantik?" Soalnya dengan suara yang tenang, tetapi penuh ancaman. Fauziah membeku. Sekuntum melati yang seharusnya membawa kebahagiaan, kini menjadi alasan untuk mencetuskan curiga. Dia tidak jadi keluar, hanya duduk di dapur, memandang meja kayu tanpa kata, merasa dirinya dipenjara dalam rumahnya sendiri. Setiap butiran kecil itu, pandangan mata Johan yang tajam, suara rendah yang menikam, langkah kakinya di malam gelap, semuanya terukir dalam ingatan Fauziah. Bahkan bunyi kunci pintu diputar Johan ketika pulang sudah cukup untuk membuat jantungnya berdegup kencang, seperti memberi isyarat badai bakal melanda. Namun, dalam diam itu, Fauziah belajar menguatkan diri. Dia mula menulis dalam sebuah buku kecil yang disembunyikan di dalam laci. Bukan sekadar catatan harian, tetapi jeritan batin yang tidak pernah mampu diucapkan. "Hari ini aku tersenyum di hadapan orang ramai, tetapi hatiku remuk di rumah. Mereka fikir aku bahagia, tetapi hanya Tuhan tahu betapa aku ingin bebas." Kalimat-kalimat itu menjadi saksi bahwa dia masih hidup, masih bertahan, meskipun perlahan-lahan terkikis. Yang menarik, Fauziah tidak pernah membenci Johan secara total. Ada bahagian kecil dalam dirinya
yang masih berharap lelaki itu berubah, masih berdoa agar esok Johan akan tersenyum tanpa curiga, memeluknya tanpa syarat. Tetapi harapan itu semakin lama semakin samar, seperti cahaya lilin yang hampir padam ditiup angin. Setiap kali dia berdiri di pentas, Fauziah membawa luka itu bersama-sama. Para penonton hanya melihat keanggunannya, mendengar suara merdu yang menusuk hati. Namun, hanya Fauziah yang tahu, setiap bait lagu yang dinyanyikan adalah tangisan yang disembunyikan. Mikrofon di tangannya seakan-akan menjadi tempat dia menuangkan derita yang tidak mampu dikongsi. Dan penonton, tanpa sadar, menjadi saksi kepada jiwa yang retak, meskipun mereka menganggap itu hanyalah persembahan seni. Malam terakhir sebelum dia membuat keputusan untuk meninggalkan Johan adalah malam yang paling sunyi. Fauziah duduk di bilik tidur, memandang cermin besar di hadapannya. Rambutnya terurai, wajahnya pucat tanpa solekan, matanya merah kerana menangis. Dia mengangkat tangannya menyentuh wajah sendiri, lalu berbisik lirih, "Siapa kau, Fauziah? Di mana wanita yang pernah percaya pada cinta itu?" Ketika Johan masuk ke bilik, langkah kakinya berat, udara tiba-tiba menjadi dingin. Dia tidak menjerit, tidak memukul, tidak mengamuk. Dia hanya duduk di hujung katil, memandang Fauziah tanpa kata. Tetapi diam itu lebih menakutkan daripada apa jua pertengkaran. Diam itu bagaikan tembok besar yang memisahkan mereka berdua, menenggelamkan segala harapan yang tersisa. Dan di sanalah, dalam detik kecil itu, pandangan kosong Johan, kesenyapan yang menyesakan, Fauziah tahu segalanya sudah berakhir. Walaupun bibirnya belum berani mengucapkannya, hatinya sudah berteriak lantang, dia harus keluar atau dia akan hilang selamanya. Di sebalik wajahnya yang masih dikenali ramai di televisyen dan pentas, Fauziah Latif menyimpan 1001 rahasia yang tidak pernah selesai. Setiap kali dia muncul dengan senyuman manis di hadapan kamera, orang ramai menganggap hidupnya sempurna. Namun, orang-orang terdekatnya mula menyadari sesuatu yang berubah. Perubahan halus tetapi cukup jelas bagi mereka yang benar-benar mengenali Fauziah. Seorang rakan rapat pernah menceritakan, dia sudah tidak ketawa seperti dulu. Ketawanya kini pendek, seolah-olah dibuat-buat. Matanya tidak lagi bersinar, malah sering kosong seketika, seakan fikirannya melayang jauh. Tetapi apabila ditanya, Fauziah hanya menjawab ringkas, "Saya penat." Tidak lebih, tidak kurang. Kata-kata itu meninggalkan tanda tanya besar. Penat bagaimana? Penat sebagai artis yang berjuang dalam industri hiburan? Atau penat sebagai seorang istri yang terkurung dalam rumah tangga penuh luka? Bahkan, keluarganya sendiri mengakui ada malam-malam Fauziah menghubungi mereka lewat telepon, hanya mendengar suara tanpa banyak bicara. Seolah-olah dia mahu memastikan ada seseorang di luar sana yang masih peduli. Namun setiap kali mereka menawarkan bantuan, Fauziah menolak dengan lembut. "Tak mengapa, saya boleh uruskan," katanya. Dan panggilan itu berakhir dengan keheningan panjang, seakan-akan ada sesuatu yang ingin diucapkan, tetapi tertahan di kerongkong. Misteri tentang kehidupannya bersama Johan semakin menjadi buah mulut. Ada kabar angin yang mengatakan bahwa Johan bukan hanya mengawal emosi Fauziah, tetapi juga keuangan, bahkan kariernya. Beberapa rakan industri mendakwa pernah melihat Johan muncul di belakang pentas, memandang tajam ke arah Fauziah sebelum persembahan bermula. Ada yang bersumpah mendengar bisikan tegang di antara mereka sebelum Fauziah melangkah keluar ke hadapan ribuan penonton dengan wajah ceria. Tetapi semua itu hanyalah serpihan cerita, tidak pernah disahkan, tidak pernah dinafikan. Apa yang lebih mengelirukan ialah sikap Johan sendiri. Di mata orang ramai, dia seorang lelaki yang tenang, penuh karisma, jarang bercakap kasar. Ramai yang terkejut apabila Fauziah membuat keputusan untuk meninggalkannya selepas hanya setahun. Mungkin mereka tidak serasi, bisik orang. Atau mungkin Fauziah yang terlalu manja. Tetapi semakin lama,
semakin jelas bahwa ada sesuatu yang lebih dalam, sesuatu yang tidak dapat dijelaskan dengan alasan biasa. Fauziah sendiri hanya memberi petunjuk samar. Dalam satu wawancara, ketika ditanya tentang perkahwinannya, dia tersenyum hambar lalu berkata, "Kadang-kadang cinta itu boleh jadi penjara." Wartawan coba menyoal lebih jauh, tetapi Fauziah cepat-cepat mengalihkan topik, seolah-olah ada dinding tinggi yang tidak boleh ditembusi. Kisahnya menjadi semakin kabur. Apabila ada pihak yang mendakwa, mereka melihat Fauziah beberapa kali duduk sendirian di kafe kecil, menulis sesuatu di dalam buku kulit coklat. Ada yang percaya itu hanyalah nota lagu, tetapi ada juga yang yakin ia adalah catatan tentang kehidupannya bersama Yohan. Catatan yang suatu hari nanti mungkin menjadi kunci untuk memahami semua yang berlaku. Hingga kini, tiada siapa yang tahu apa sebenarnya yang terkandung dalam buku itu. Semakin banyak tanda tanya timbul, semakin ramai yang coba menyusun potongan cerita menjadi gambaran lengkap. Namun setiap kali mereka rasa hampir menemui jawaban, Fauziah muncul dengan senyuman yang menutup segalanya. Senyuman yang sama, indah, tetapi penuh rahasia. Ada juga cerita tentang satu malam di mana Fauziah hampir meninggalkan rumah dengan hanya membawa sebuah beg kecil. Seorang jiran mendakwa melihatnya berdiri lama di luar pintu, matanya merah, tubuhnya bergetar. Tetapi beberapa menit kemudian, dia masuk kembali ke rumah, seolah-olah keberaniannya hilang begitu saja. Apakah yang berlaku di dalam rumah selepas itu? Tiada siapa yang tahu. Yang jelas, keputusan untuk bercerai bukanlah sesuatu yang tiba-tiba. Ia lahir daripada beribu-ribu detik kecil yang menekan jiwanya, luka yang tidak pernah sembuh, dan rahasia yang tidak pernah terucap. Namun, walaupun perceraian itu sudah berlalu, misteri tetap menggantung. Apakah Fauziah benar-benar bebas dari bayangan Johan, atau adakah dia masih terikat pada sesuatu yang tidak kelihatan? Semakin dia menceritakan kisahnya, semakin banyak persoalan yang muncul. Adakah Johan pernah benar-benar mencintainya? Atau adakah dia hanya boneka dalam permainan kuasa? Apakah luka yang dideritanya hanya emosi? Atau lebih dari itu, sesuatu yang jauh lebih gelap, lebih sulit untuk didedahkan? Fauziah tidak pernah memberi jawaban yang jelas. Setiap kali orang berharap dia membuka semua, dia hanya membiarkan ruang kosong, membiarkan orang meneka. Dan dalam ruang kosong itulah misteri semakin hidup, membuat semua orang tertanya-tanya. Apakah yang sebenarnya berlaku di balik pintu rumah mereka, di antara dua jiwa yang kelihatan bahagia, tetapi ternyata retak tanpa dapat diperbaiki? Dan barangkali, sehingga kini, masih ada rahasia yang belum pernah diungkap. Sejak perceraiannya, Fauziah Latif terus menjadi tanda tanya dalam kalangan masyarakat. Setiap langkahnya diperhatikan, setiap gerak-gerinya dianalisis, seolah-olah orang ramai sedang menunggu sebuah jawaban yang jelas tentang apa sebenarnya yang berlaku dalam rumah tangganya bersama Johan Indot Jafar Indot. Tetapi Fauziah tetap teguh dengan sikapnya, mendedahkan sedikit, menyembunyikan banyak, seolah-olah dia mahu kisah itu kekal sebagai misteri yang hanya dimiliki oleh dirinya. Ada yang mengatakan Fauziah kini lebih bahagia. Mereka melihatnya di beberapa acara amal, tersenyum bersama anak-anak kecil, menyanyi dengan penuh tenaga, seakan-akan luka lama sudah terhapus. Namun, ada juga yang berpendapat senyuman itu hanyalah topeng, lapisan tipis yang menutupi jiwa yang masih retak. Seorang wartawan pernah menulis, mata Fauziah masih menyimpan rahasia. Walaupun bibirnya tersenyum, pandangan matanya seperti membawa beban yang tidak pernah benar-benar hilang. Di rumahnya yang sunyi, Fauziah masih duduk di kerusi kegemarannya, ditemani sebuah buku kulit coklat yang semakin lusuh. Buku itu kini penuh dengan catatan, coretan, dan renungan yang hanya dia fahami. Ada halaman yang dipenuhi tulisan panjang, ada juga halaman yang hanya berisi satu kalimat pendek, seperti serpihan hati yang tercerai-berai. Aku ingin bebas,
tulisnya di satu halaman. Di halaman lain hanya tertulis, "Adakah aku benar-benar bebas?" Persoalan itu terus menghantui. Walaupun ikatan perkawinan itu sudah terputus, bayangan Johann masih hadir dalam kehidupannya, bukan melalui tubuh, tetapi melalui kenangan, trauma, dan ketakutan yang sukar dipadam. Setiap kali telepon berdering tanpa nama pemanggil, jantung Fauziah berdegup kencang. Setiap kali ada langkah kaki berat di luar pintu, dia teringat malam-malam penuh tekanan yang pernah dilaluinya. Adakah itu hanya bayangan, atau adakah Johann masih mengikuti jejaknya dari kejauhan? Rakan-rakan terdekatnya bimbang, tetapi mereka juga keliru. Fauziah kadang-kadang tampak kuat, bercakap penuh keyakinan, memberi inspirasi kepada wanita lain untuk melawan penderaan. Namun, di lain waktu, dia boleh tiba-tiba senyap, termenung lama, seolah-olah sedang bercakap dengan dirinya sendiri. Ada rakan yang bersuara. Kadang-kadang aku rasa dia belum benar-benar keluar daripada bayang-bayang itu. Tetapi tidak ada sesiapa yang benar-benar tahu. Yang lebih mengelirukan ialah Johann sendiri. Selepas perceraian, dia jarang muncul di khalayak. Tiada kenyataan rasmi, tiada usaha menjelaskan atau menafikan. Hanya diam. Diam yang sama, dingin dan misteri, seperti diam yang pernah membunuh jiwa Fauziah ketika mereka masih bersama. Ada yang menafsirkan diam itu sebagai pengakuan bersalah. Ada juga yang menganggap ia sekadar keangkuhan seorang lelaki. Tetapi tanpa kata-kata, tanpa penjelasan, segala-galanya hanya tinggal sebagai spekulasi. Dalam sebuah konsert kecil di Kuala Lumpur, Fauziah menyanyikan sebuah lagu balada lama yang penuh emosi. Suaranya bergetar, matanya berkaca, dan seolah-olah setiap bait lirik adalah potongan dari kehidupannya sendiri. Penonton terpaku, ada yang menitiskan air mata, tanpa tahu sama ada mereka sedang menyaksikan seni atau sedang mendengar sebuah pengakuan yang terselindung. Apabila lagu itu berakhir, Fauziah hanya menunduk, tidak berkata apa-apa, lalu melangkah keluar perlahan. Sejak malam itu, desas-desus semakin kencang. Ada yang mengatakan buku catatannya akan diterbitkan, mendedahkan segalanya. Ada yang percaya Fauziah menyimpan surat-surat atau bukti lain yang boleh mengubah pandangan orang ramai tentang Johann. Tetapi bulan berganti bulan, tahun berganti tahun, dan tidak ada apa-apa yang muncul. Hanya senyuman samar, kata-kata separuh, dan ruang kosong yang semakin melebar. Kini, kisah Fauziah Latif dan Johann Indot Jafar. Indot bukan lagi sekadar cerita rumah tangga seorang artis. Ia telah menjadi sebuah teka-teki, sebuah kisah yang hidup dalam bisikan orang ramai, diulang-ulang tanpa pernah ada jawaban muktamad. Orang bertanya, orang meneka, tetapi kebenaran yang penuh hanya ada pada Fauziah. Dan mungkin dia tidak pernah berniat untuk mendedahkannya sepenuhnya. Dan begitulah, setiap kali nama Fauziah disebut, setiap kali wajahnya muncul di kaca televisyen, orang tidak hanya melihat seorang penyanyi, tetapi juga seorang wanita yang menyimpan rahasia. Rahasia yang mungkin akan terkubur bersamanya, atau mungkin suatu hari nanti akan terungkap dengan cara yang tidak dijangka. Namun, sehingga hari itu tiba, semua orang hanya mampu meneka, dan misteri itu terus hidup, membayangi setiap bait lagunya, setiap langkahnya di atas pentas, dan setiap senyuman yang dilemparkannya ke dunia. Apakah itu senyuman seorang wanita yang akhirnya bebas? Ataukah ia hanya topeng terakhir yang masih melindungi luka yang tidak pernah sembuh? Tidak, siapa yang benar-benar tahu